tepung. Eh, roti ya gini ya. Guna roti. Roti buat agar blend. Ha. Bancu tepung dengan tepung ya, gandum. Dengan letak kuah crunch. Eh, kuah crunch pula. Nestum. Nestum. Sedekat. Ha, kan. Semudah boleh lah ketika. Ha. Okey, kepal bersahaja. Ya. Kepal sate tapi buat pocong macam tu ya. Ha. Ini perisa naga dengan nestum. Nestum. Buah naga. Yeah? Buah naga dengan nestum. Okey, kita boleh lontar dia. Ya, yeah? Perhatikan. Ambil telur. Ambil telur sikit. Ah, tak boleh lah ambil telur. Okay dah. Dah. Alright. Kita meja tu. Dah rekod. Ada. Rekod. Okay. Okay, dia mulakan. Dengan balingan pertama. Ya. Yeah. Oh, padu beb. Ha. Okay dah, biar lu, biarkan lu. Ha, cun. Alamak, dia tutup sendiri aja.